berdua ni berdua. Dia dah pintar cikgu. Eh, jangan balik cikgu balik. Cikgu. Cikgu nak tahu tak apa beza cikgu dengan kucing? That you could do. Okay, kamu semua boleh duduk balik. Bukan apa? Korang ada buat salah yang diorang ke? Tak ada. Tak ada. Sama air wine tu sama air tank. Saya rasa suara je. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay. You know why I don't know. Assalamualaikum. Ini cikgu Rukia. No, Rukia.